Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kembali lagi kita dalam segmen soal-soalan aja. Okey, baik. Hari ini soalan gapo pula kita nak jawab ni? Okey, kita tengoklah soalan. Baik. Okay, kita tengoklah soalan. Okey, soalan dia senarai ke. Semua faktor. Okey, semua faktor bagi 8 lah. Ha, okay, ha, gitulah. Soalan dia. Okey, baik. Jadi penyelesaian dia lagu mana? Okey, baik, saya tunjuk cara. Okey, 8 lah ni kalau ikut ke dia sama dengan 1 darab 8 lah. Maka 1 dan 18 ialah 4 bagi 18. Okey, yang pertama. Okey, yang kedua. Lapan belah ni juga sama dengan 2 darab 9. Jadi kat simpulan dari situ, maka 2 dan 9 ialah 4 bagi 18. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga pula, 18 sama dengan 3 darab 6. Okey, maka 3 dan ne ialah 4 bagi 18. Okey, jadi kesimpulan keseluruhan dia untuk ketiga-tiga faktor tadi, jadi kita senaraikan semua. 4 bagi 18 ialah 1, 2, 3, 6, 9 dan 18. Itulah dia penyelesaian dia untuk soalan berkaitan dengan faktor bagi satu nombor. Okay. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak.